Yang sahih di berita RTM, sahih dan berimbang. Berita perdana edisi Isnin 8 Ogos 2022, saya Fathil Hidayat Ghazali. Dan saya Farhatul Asyati Osman. Berikut paparan utama malam ini. Penetapan harga maksimum minyak masak bermula, langkah proaktif kerajaan bantu kawal kenaikan harga. Perkukuh sekuriti makanan, MOU dan padanan perniagaan di Meterai Maha 2022 bernilai 451 juta ringgit.